Selamat datang ke Dewan Kuliah Maya Rahsia Otak, saya Tok Minda. Hari ini kita akan melakukan bedah siasat psikologi terhadap satu fenomena yang sering terpendam dalam sanubari masyarakat kita. Sebagai seorang ilmuwan yang menekuni ranah tingkah laku manusia, saya telah meneliti ribuan luahan yang Anda titipkan di ruangan komen. Setiap aksara itu adalah data kualitatif yang menceritakan rencam realiti kehidupan Anda. Namun, terdapat satu korak empirikal yang sangat konsisten, malah cukup meruntun jiwa akademik saya apabila melihatnya berulang kali dalam setiap naratif yang dikongsi. Inilah mekanisme daya tindak yang kita panggil sebagai fasad emosi. Di bibir, ungkapan saya oke meniti lancar. Namun hakikatnya, sistem limbik Anda sedang menjerit manakala jantung Anda hancur berkecai di sebalik topeng tersebut. Apabila beban kognitif ini menjadi terlalu berat untuk dipikul, Anda mungkin merasa seolah-olah sedang karam dalam samudera keputusasaan, sehingga terdetik keinginan untuk memadamkan kewujudan Anda dari dunia ini. Sebab itulah, melalui wacana hari ini, saya berharap analisis ini bukan sahaja memvalidasi apa yang sedang Anda lalui secara kognitif dan afektif, malah memberikan satu kerangka untuk memahami bebanan emosi tersebut. Tetapi ia juga berjaya merentasi sempatan isolasi sosial untuk sampai kepada mereka yang sangat memerlukannya saat ini. Ingatlah, kewujudan Anda adalah satu nilai yang tidak terukur oleh sebarang statistik. Kajian visual hari ini dianimasikan oleh Roslam, kolaborator berbakat kita yang turut menganimasikan siri perkara yang tidak patut dikatakan kepada seseorang yang ingin bunuh diri. Satu usaha yang murni dalam menyampaikan naratif kesehatan mental. Anda boleh merujuk kepada pautan di ruang deskripsi untuk meneliti kajian case tersebut sebagai bahan pencerahan tambahan bagi memperluaskan perspektif Anda. Mari kita jalankan satu eksperimen minda. Di dalam realiti budaya kita, apabila seseorang bertanya kepada Anda, "Apa kabar?" Secara otomatis sistem saraf kita sering memilih jawaban yang paling selamat. Pernahkah Anda secara refleksif menjawab, "Saya oke," tanpa berpikir panjang? Ia seolah-olah satu skrip yang telah diprogramkan dalam mekanisme tindak balas automatik minda bawah sadar kita untuk mengelak daripada konfrontasi emosi. Anda tersenyum. Anda hadir secara fizikal dalam setiap perjumpaan keluarga atau mesyuarat di pejabat. Anda menyelesaikan tugas-tugas harian dengan tekun, mempamerkan apa yang kita panggil sebagai high functioning fasad atau topeng fungsi tinggi. Daripada perspektif pemerhatian luaran, Anda kelihatan seperti memiliki struktur psikologi yang sangat stabil dan utuh. Masyarakat melihat Anda sebagai tiang yang kuat, tidak tergoyah oleh badai kehidupan. Namun, jika kita membedah ke peringkat dalaman kognitif, Anda sebenarnya mengalami kelesuan yang teramat sangat. Enjin emosi Anda sudah berasap dan litar sistem saraf autonomik Anda sedang berselirat menahan bebanan stres kronik yang tidak terluah. Akhirnya Anda mula merasa kebas secara emosi, satu bentuk emotional blunting. Anda terperangkap dalam ruang kelabu, terbeban dengan perasaan hibah yang Anda sendiri belum temui leksikon atau kosakata yang tepat untuk didefinisikan. Jika hipotesis ini tepat dan kedengaran tidak asing bagi sanubari Anda, dengar sini baik-baik. Anda tidak keseorangan dalam labirin emosi ini. Dan yang paling fundamental, Anda tidak prosek. Penyingkiran stigma ini penting. Anda hanyalah seorang manusia yang sedang berfungsi mengikut fitrah pertahanan diri yang normal.
Dalam wacana akademik kita hari ini, kita akan membedah sains di sebalik tabir. Mengapa ramai antara kita memilih untuk mengenakan topeng oke, walaupun realitinya adalah sebaliknya? Mengapa sistem kognitif kita bertindak sedemikian? Mari kita betulkan premis ini terlebih dahulu. Berpura-pura oke tidak semestinya bermakna Anda sedang melakukan satu penipuan moral. Dalam ranah psikologi klinikal, fenomena ini sering diklasifikasikan sebagai mekanisme daya tindak satu strategi adaptasi minda untuk memelihara kestabilan psikik Anda daripada runtuh. Bagi banyak demografi, terutamanya mereka yang membesar dalam persekitaran di mana mereka dipaksa menjadi watak yang kuat sebelum waktunya, parentification sering berlaku. Dalam keadaan ini, menjadi oke berubah daripada satu bentuk emosi organik kepada satu peranan atau jawatan yang wajib digalas demi kestabilan struktur domestik. Sistem kognitif Anda mempelajari melalui pengkondisian bahwa emosi yang kompleks hanya akan melambatkan proses fungsional dan kualiti penyelesaian masalah. Lama-kelamaan, Anda menyadari bahwa pendedahan vulnerability atau kerentanan emosi seringkali mencetuskan ketidakselesaan sosial pada orang di sekeliling Anda. Dan dengan mengekalkan profil low maintenance atau penyelenggaraan emosi yang rendah, Anda sebenarnya sedang membina satu zon keselamatan psikologi agar tidak disisihkan. Akibatnya, sistem saraf otonomik Anda melakukan adaptasi neurobiologi yang mendalam, memperkukuh laluan sinaps yang memisahkan perasaan daripada tindakan. Daripada bertanya kepada diri, apa yang saya rasa sekarang? Otak Anda secara separa sedar menukar algoritma soalannya kepada apa fungsi yang perlu saya lakukan untuk mengharungi hari ini. Secara saintifiknya, ini memaksa Anda menayangkan satu versi diri Anda yang boleh berfungsi secara optimum seperti satu avatar yang direka khusus untuk productivity demi mengelakkan konflik sosial. Walaupun pada hakikatnya entiti yang berfungsi itu sudah tidak lagi terasa hidup di dalam sekadar satu cengkrang mekanikal yang menjalankan rutin tanpa ruh. Walau bagaimanapun, anak-anak sekalian, menurut prinsip keseimbangan psikologi, frasa saya fine ini mempunyai kos tersembunyi yang amat tinggi terhadap kestabilan emosi jangka panjang kita. Para hadirin sekalian, pemboleh hubah masalahnya bukanlah terletak pada tindakan berpura-pura secara sporadik atau sesekali sahaja demi menjaga tata susila sosial. Anomali dan krisis psikologi yang sebenar mula meruncing apabila intelektualisasi ini diangkat menjadi sistem operasi lalai atau default mode dalam setiap interaksi Anda. Mengikut hukum pengekalan emosi, tenaga perasaan tidak akan lenyap begitu sahaja ke dalam vakum ketiadaan sebaik sahaja Anda menindasnya ke bawah sadar. Emosi tersebut sekadar berhibernasi dalam sistem limbik, berubah menjadi bayang-bayang yang menunggu momentum yang tepat untuk bermanifestasi semula. Apabila peredaran massa berterusan dan beban kognitif Anda akhirnya mencapai kapasiti maksimum atau saturation point. Apabila ambang toleransi kognitif Anda sudah melimpah, ini akan memanifestasikan dirinya sebagai kerosakan atau keruntuhan emosi yang mendadak, terutamanya saat Anda akhirnya bersendirian dalam keheningan rumah. Akibat mekanisme penindasan ini, amigdala Anda menjadi terlalu sensitif. Anda akan mendapati diri Anda sangat mudah terganggu atau meletus marah hanya disebabkan rangsangan atau provokasi yang sangat kecil. Lebih membimbangkan, Anda mula mengalami disosiasi psikologi. Walaupun dikelilingi insan tersayang, Anda merasa terputus hubungan, seolah-olah terkurung di sebalik dinding kaca yang tebal dan dingin.
Lama-kelamaan, kompas afektif Anda akan hilang punca. Wujud satu sindrom, di mana Anda kehilangan navigasi dalaman dan tidak lagi mampu menamakan atau mengenal pasti emosi sebenar yang sedang bergelora. Dalam fasa intelektualisasi ini, Anda mungkin akan mendoktrin diri Anda dengan metrik yang salah, sambil berkata, orang lain mengalami krisis yang jauh lebih teruk, aku tidak layak untuk mengeluh. Seringkali, naratif dalaman kita berbunyi, saya sepatutnya lebih bersyukur. Ramai lagi yang susah. Inilah jerat intelektualisasi di mana kita cuba menapis emosi melalui logik yang keras hanya kerana tidak mau menjadi beban kewangan atau beban emosi kepada orang lain. Namun, perspektif sosiologi dan data empirikal membuktikan bahwa tindakan meminimumkan atau memperkecilkan trauma kendiri tidak akan mengurangkan jisim kesakitan itu. Ia tetap wujud di dalam sistem saraf autonomik Anda. Mekanisme penafian ini hanya akan menjadikan proses menanggung penderitaan tersebut suatu pengalaman eksistensial yang jauh lebih sunyi, menyepikan dan akhirnya membawa kepada disosiasi emosi yang mendalam. Sebelum kita mendalami analisis ini dengan lebih lanjut, kami di Rahsia Otak ingin menegaskan satu perkara yang fundamental buat Anda semua yang sedang menonton. Terima kasih kerana hadir, kerana milih untuk menjadi sebahagian daripada komuniti intelektual kami, dan kerana sudi berkongsi maklum balas bahawa wacana psikologi ini sedikit sebanyak telah membantu proses penyembuhan Anda. Nilai heuristik sokongan Anda sangat bermakna bagi kami, walaupun Anda mungkin beranggapan kami tidak menganalisis setiap bait kata di ruangan komen. Ketahuilah bahawa kami membacanya. Kami di sini amat bersyukur atas kewujudan Anda dalam komuniti Rahsia Otak ini. Baiklah, mari kita kembali kepada kertas kerja kita hari ini. Mengapa sistem kognitif otak kita sering merasakan ilusi keselamatan lebih terjamin dengan hanya berpura-pura semuanya baik-baik sahaja? Bagi setengah individu, bertindak seolah-olah tiada krisis emosi yang berlaku sebenarnya merupakan suatu mekanisme perlindungan diri yang primitif, sebuah perisai psikologi yang kita bina untuk mengelakkan ancaman luaran. Hal ini sering berakar umbi daripada sejarah lampau. Jika dalam naratif hidup Anda pernah diketepikan, disalah faham, atau mengalami trauma kerana disakiti oleh figur otoriti sewaktu meluahkan perasaan, maka korteks prefrontal dan amigdala Anda telah merekodkan data bahawa mempamerkan kebenaran emosi adalah satu ancaman besar kepada kelangsungan hidup atau survival sosial Anda. Jadi, sebagai langkah defensif daripada menzahirkan kesedihan, Anda melakukan intelektualisasi terhadapnya. Anda cuba merasionalkan segalanya dengan logik semata-mata, seolah-olah duka itu hanyalah satu persamaan algebra yang boleh diselesaikan secara kognitif. Daripada memohon sokongan asimetrik, Anda memaksa diri menyelesaikannya secara unilateral. Akibatnya, Anda memaksa jentera fizikal Anda terus beroperasi melebihi kapasiti fungsiannya demi menjaga imej kemandirian tersebut. Pemerhati luar mentafsirnya sebagai ketahanan psikologi atau resilience yang hebat. Tetapi dari perspektif fenomenologi kendiri, ia sebenarnya satu beban logistik jiwa yang amat berat dan tidak kelihatan. Lantas, bagaimanakah metodologi klinikal yang sesuai untuk kita mula berlaku jujur tanpa perlu terjebak dalam fenomena oversharing kepada dunia? Saya menamakan ini sebagai kejujuran mikro.
Kislian identity tidak menuntut Anda untuk membentangkan tesis kehidupan Anda kepada semua orang. Ia memadai dengan satu langkah mikroskopik mengakui kebenaran rasa itu dalam ruang privasi diri sendiri dahulu. Seperti melakukan pengakuan internal kepada diri sendiri, saya tidak okey hari ini, dan secara objektifnya, itu adalah satu data kebenaran yang dibenarkan dalam ruang pribadi Anda. Mari kita cuba mengartikulasikan frasa, saya sedikit terbeban secara kognitif berbanding memberikan respons sifar yang lazim seperti saya fine. Ini adalah latihan microhonesty yang fundamental, membenarkan diri Anda merasai tanpa impuls neurotik untuk terus memperbaikinya. Inilah prinsip fundamental mengapa kami di Rahsia Otak menghasilkan siri meditasi berpandu video pembumian klinikal untuk membantu regulasi sistem saraf Anda. Kadangkala manifestasi keberanian yang paling empirikal bukanlah dengan mendedahkan diri kepada dunia luar. Ia adalah dengan menghentikan lakonan teater Anda tatkala Anda sedang bersendirian. Bernafaslah. Sebagai konklusi wacana kita, Anda tidak perlu sentiasa berfungsi pada tahap optimum untuk memiliki nilai kemanusiaan. Jika Anda memerlukan sokongan terapeutik yang berstruktur, kami bekerja sama dengan BetterHelp. Pautan diskon 10% ada di bawah untuk menyokong perjalanan Anda ke kajian kami. Berehatlah, Anda berhak merasai emosi Anda. Sekian dari Bilik Kuliah Minda, sehingga kita berjumpa lagi.